这个是一个全民运动，因为这个是一个全民课题，而全民课题当权者应该怕，如果他们不怕，我们就会做到他们怕。逮捕二战八七集会才刚结束，十四人包括反对党青年领袖和社运分子便遭到警方传召问话，而今天到来的八个人也在警局待了大约两个小时。行动党社青团团长李存孝直言，造孽者逍遥法外，喊冤者遭殃，这令国家进展倒退了几步。今天我们被警方邀请来问话和录口供呢，背后的原因是很可笑的。因为我们知道在今天的调查是针对两个事件，一个就是在星期五晚的一个所谓的动员的一个活动，第二就是有关星期六当天的集会了。背后的故事就是这样，喊冤者就是主办单位和我们有参与的喊冤者就遭殃，人民也就是受冤者是完全是被边缘化，但是造孽者也就是我们喊冤的阿桑巴基竟然还到现在是逍遥法外。是我们今天总共有八个有来到跟警方配合，甚至我们刚才得知到可能在来这几天将会有高达50个人将会被邀请来配合调查。而刚才我们被问的问题真的是非常的仔细，我们只能希望我们这些是喊冤的，要求阿桑巴基被调查的，有这样仔细的调查，希望针对阿桑巴基和对于阿桑巴基的调查也同样的仔细，因为这是关乎到国家的未来，关乎到国家大机构好像反贪污局的声誉和国家的声誉。Bagi kami daripada pihak anak-anak muda, usaha kami tidak akan berhenti setakat di Perhimpunan Lelaki Bangsa sahaja. Kami akan terus-terusan mendesak kerajaan dan mendesak badan-badan yang bertanggungjawab untuk menjalankan siasatan dengan telus. Cadangan kami adalah agar ditubuhkan badan penyiasat yang bebas, sama ada Parlimen Select Committee ataupun Royal Commission Inquiry untuk menyiasat kes Azam Baki dan memastikan agar sekiranya ada salah laku, Azam Baki perlu meletakkan jawatan. Saya percaya kalau kita teruskan desakan, teruskan bersuara dan teruskan bawa kesedaran kepada semua orang. Apabila lebih ramai orang dalam negara ini yang sedar ada masalah dengan institusi dan sistem yang menjaga negara kita, saya percaya Azam Baki ataupun siapa sahaja akan terima pengadilannya lah. Isu ini sebenarnya menunjukkan bagaimana negara kita sedang dibangunkan. Kenapa kita berhadapan dengan terlalu banyak masalah? Kita tahu ada masalah dengan rasuah. Tapi kenapa rasuah masih lagi sukar untuk kita tangani dalam negara? Dan kita sekarang kita sudah bertemu jawapan, iaitu institusi yang mencegah, yang membatras rasuah itu rupanya pun ada masalah. Bukan satu orang saja, ramai daripada SPRM sendiri yang kita tengok mula tercalar. Jadi integriti SPRM tu sudah tercalar. Akan ada perhimpunan aman lagi? Itu kita serah pada keadaan. Okay. Kalau ada keperluan, tak ada masalah.